sebut perkataan ini dengan betul. Ramai tahu yang sebut perkataan ini dengan sebutan kaf lah, dengan sebutan kauf lah. Tapi sebenarnya ada sebutan yang lagi tepat. Sebutan yang tepat dia adalah kauf. Bukan kaf, bukan kauf, tapi kauf. Contoh ayat dia, sorry, I have a bad cough. Minta maaf, saya ada batuk yang teruk. Okay? Jadi, kalau anda seorang manager ke, seorang team leader ataupun seorang HR yang kena tulis email selalu ataupun nak kena beritahu klien yang anda tak boleh nak datang meeting, sebutan perkataan yang betul, contohnya macam batuk tadi tu sangat penting. Supaya apa? Supaya apa yang anda nak sampaikan itu boleh sampai dengan jelas. So, if you wish to learn more tentang perkataan-perkataan yang anda boleh gunakan dalam kehidupan seharian dengan sebutan yang betul, anda sebenarnya boleh join grup Nak Yakin Speaking dengan kami. Dalam grup ni, anda boleh dapatkan info-info berkaitan dengan bahasa Inggeris yang anda perlukan. Jadi, anda juga kena tahu